Assalamualaikum dan selamat pagi. Come on guys. Video kali ini saya dan tim akan pergi ke kampung, namanya Kampung Padang Belon. Namanya Kampung Padang Belon. Mestikan nama kampung tu kan. Jangan tanya pula saya kenapa Padang tu jadi Belon ya. Kami akan pergi ke suatu tempat, satu sungai, iaitu nama sungai itu ialah Sungai Tawar Kerincing. Masih lagi di Kedah Darul Aman. Jom bersama-sama saya kita melihat flora dan fauna di sana. Okey guys, come on guys. Sekarang saya berada di Kampung Padang Belon. Okay. Tunggu siap-siap untuk pergi ke sungai. Okay, guys. Sedang menunggu kawan-kawan, sahabat-sahabat yang lain. Pagi-pagi makan muster potato, muster nyam. Cuaca amat baik. Oh. Okey, sudah sampai cukup korum. Kita jangan bergerak, okey? Come on guys. Okey, sekarang kami nak memulakan perjalanan ke Sungai Tawar Kerincing. Okey guys, come on guys. Okey, kami nak memulakan perjalanan. Okey. Masuk dia. Oh, leceh. Dengan rekan ni, dengan rekan. Macam tu. Brek ni jadi bong. Laju kan ni. Ni perjalanan ke apa nama lah? Sungai Tawar Kerincing. Oh, selamat Allah. Dia ingat jalan tu semua. Tapi jalan ini kurang hati. Dia jangan batu semua macam tadi kan. Wih. Wow. Wah lama betul. Jalan gila. Slow. Jatuh lagi boleh. Jatuh lagi slow. Slow. Okay, penumpang terpaksa turun dulu lah. Jalan agak curang. Okey, penumpang kena jalan sendiri ya. Sebab jalan curang. Jangan nak motor dia untuk buat naik hutan. Ya, sekejap. Laju dia. Hei, wah, ada kemalangan sikit. Sorry ya. Yang sebelum ni baru jauh ni.
Gram lebih wang. Hei. Aku jatuh. Okay, safety first. Say what? Come on. Okay, lagi satu biji butuh. Aku rakam. Aku rakam. Jangan lepas butuh dah. Bojang ni. Okey. Ni baru sampai. Sekarang kena jalan kaki. Sebab motor tak boleh masuk. Tak boleh naik dah. Tak boleh naik dah. Ini jalan dah. Okey guys, sekarang kami dah sampai ke Sungai Tawar Kerincing. Come on guys. Tungguku ke burung kalangan. Okay, kami baru separuh jalan. Kena mendaki lagi. Oh, trek ni sangat mencabar. Gerak. Oh, akhirnya sudah sampai ke destinasi. Memang cantik. Oh, agak mencabar trek ya. Puas hati kalau naik kat sini.
Sekarang kami membakar ikan tilapia. Mengambil masa lebih kurang 15 minit atau hingga 30 minit untuk masak. Mona. Okey. Ini bahagian bakar ikan soses dan ayam ah. Itu nampak itu walaupun hitam tapi dah lapa memang dah padu punya baik punya. Okey di sana bakar ikan tilapia. Ini air terjun cantiknya. Okay, moga. Ini Pakasam. Pakasam. Dalam ni kambing bakar. Alright. Ini chef import ni ulam timur lah. Makan. Macam mana buat? Okey guys, come on guys. Waktu sekarang jam tepat pukul 1.30 petang. Okey. Dah nak masuk waktu zuhur ni. Okey, beginilah cuaca sekarang, alhamdulillah. Cuaca cantik hari ni. Alhamdulillah, syukur nikmat. Lihatlah flora dan fauna di Tawar Kerincing ini. Alhamdulillah. Come on guys. Okey guys, come on guys. Okey, sekarang membakar soses. Okey, membakar soses hanya di Sungai Tawar Kerincing, Kedah Darul Aman. Alright, come on guys. Waktu untuk makan itu menu dia apa, petai ada, macam-macam ada. Sempoi bahan. Masa untuk makan. Lapak sangat ni. Padu. Pedas nama boy. Apa yang pedas? Ni lah. Ambil. Hai. Minyak. Dia tulang.
Cepat sangat. Masuk tim tu. Tim. Okay. Sakit pinggang cari uang sampai harus nanti bulan. Aku cari uang kamu tuduh macam-macam. Kalau memang sekarang kamu sudah tak nyaman, jangan beralasan, mendingan kita sekarang berjalan. Macam waktu tu. Tengok ni. Dua tak boleh biar. Macam apa, Abik?